Supply itu memang peranan yang penting lah. Saya cerita banyak kalau saya pergi kedai makan, saya bagi, saya tak boleh cerita apa pun. Oh. Saya kata, sebab dia minta, itu sebab orang minta kan. Cuma idea saya nanti saya akan bagi lah. Bang, simpan je flyers ni bang. Mana tahu satu hari nanti abang perlu. Kalau abang tak perlu, keluarga abang mesti perlu. Ya. Saya cakap macam tu je. Bijak je. InsyaAllah saya akan buat macam tu je. Dah lama dah tak buat ayat-ayat tu semua abang ni.